Dan yang kedua ialah untuk menyamai semangat pengorbanan yang cukup besar dan agung yang pernah ditunjukkan oleh Abul Anbiya Nabi Ibrahim alaihi salam, yaitu kisah pengorbanan Nabi Allah Ibrahim bersama anaknya Ismail. Lantaran daripada peristiwa yang cukup agung dan besar ini, sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala telah menganugerahkan satu lagi hari raya yang disebut Idul Adha, yaitu hari raya korban. Apapun bila kita meneliti hadis-hadis sabdaan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan hari raya, secara mudah summarize dapatlah kita merumuskan sekurang-kurangnya yang menjadi keumuman hari raya bagi kita orang Islam mencakupi 5 perkara yang boleh dianggap sebagai hari raya bagi seseorang. Yang pertama ialah disebutkan oleh baginda junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila mana seorang muslim, seorang Islam bertemu dengan saudaranya yang lain, juga seorang muslim yang beragama Islam, dalam keadaan pada hari tersebut, yakni pada hari pertemuan dengan saudaranya, dia langsung tidak berbuat dosa dan maksiat kepada Allah dan kepada sesama manusia. Ini adalah salah satu bentuk hari raya bagi insan dan individu tersebut. Ini dijelaskan oleh Rasulullah, salah satu bentuk hari raya bagi individu seorang muslim bila dia berjumpa dengan salah seorang saudaranya pada hari tersebut dalam keadaan dia tidak berbuat dosa, dia tidak berbuat maksiat kepada Allah dan kepada sesama manusia. Ini merupakan satu bentuk hari raya. Dan yang kedua dijelaskan oleh Rasulullah, bila mana seorang muslim, seorang Islam yang meninggalkan belenggu dunia ini dalam keadaan dia membawa bekal syarat penuh keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dia meninggalkan dunia ini dalam keadaan terhindar daripada hasutan-hasutan dan fitnah-fitnah syaitan. Ini bermaksud salah satu bentuk hari raya yang lain bagi seorang muslim bila mana dia dipanggil kembali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bila dia menghadapi saat-saat terakhir hari kematian, dia meninggalkan belenggu dunia ini dan dia kembali kepada Allah dalam hati dan dadanya penuh keimanan dan ketakwaan kepada Allah, dan dia kembali kepada Allah terhindar daripada hasutan-hasutan dan fitnah daripada syaitan. Ini juga satu bentuk hari raya bagi seorang muslim. Dan yang ketiga dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila kita semua kelak berada di hari kehakiman dan pengadilan Allah Subhanahu wa ta'ala, iaitu disebut sebagai medan mahsyar. Di sana kita setiap seorang berkewajipan melalui satu titian yang disebut sebagai titian sirat. Bagi mana-mana individu-individu, lebih-lebih lagi yang bergelar sebagai seorang muslim, bila mana mereka berjaya melintasi titian sirat ini tanpa halangan, melintasi titian sirat ini tanpa kesukaran dan kepayahan, lantas dia berjaya menghadapinya sampai di seberang sana, ini juga adalah satu bentuk hari raya bagi seseorang individu. Yang keempat dijelaskan oleh Rasulullah, bila mana namanya terdaftar atau terpilih sebagai salah seorang daripada ahli-ahli ataupun penghuni syurga, dan dia berjaya melepaskan diri dia daripada termasuk di dalam keahlian keanggotaan dan daftar ahli neraka, ini juga merupakan satu hari raya bagi seorang muslim yang beriman kepada Allah dan hari akhirat.
dan hari raya yang terakhir yang dijelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah satu impian, inilah satu harapan yang ditunggu-tunggu oleh semua manusia yang beriman. Tatkala dia diberi kebenaran, tatkala dia diberi keizinan untuk menatap wajah Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat kelak. Ini merupakan kemuncak hari raya bagi seorang muslim. Kalau kita meneliti kepada sabdaan-sabdaan Rasulullah tentang hakikat sebenar hari raya bagi seseorang individu yang bergelar sebagai muslim, selayaknya kehidupan kita di dunia yang sementara ini, kita mencari bekalan-bekalan yang mencukupi untuk kita meraihkan kejayaan, untuk kita meraihkan hari raya kita dari sudut perkara-perkara, dari sudut benda-benda yang disebutkan oleh Rasulullah tadi. Itulah hakikat kejayaan, itulah hakikat hari raya yang sebenar-benarnya bagi kita sebagai seorang muslim yang beriman kepada Allah, bernabi dan berasulkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembali kepada konteks asas tajuk yang kita ingin bincang pada malam ini, berikutan kita sebut tentang agama samawi. Kita harus merangkaikan tentang perayaan yang ada di dalam agama Yahudi, perayaan yang ada di dalam agama Nasrani. Tapi bagi saya memang masa yang kita ada tidak mencukupi untuk kita buat penilaian atas kedua-dua agama tersebut. Dan saya kira pada malam ini mana yang berkemampuan dan berkesempatan, insya-Allah kita akan huraikan seringkas yang mungkin. Bila kita menyebut tentang agama Yahudi, sebenarnya agama ini dinisbahkan kepada agama yang pernah diturunkan dan diwakili oleh Nabi Allah Musa alaihi salam kepada umatnya, iaitu Bani Israel suatu ketika dahulu. Sebenarnya agama Yahudi ini diambil sempena daripada anak Nabi Allah Yaqub yang keempat, iaitu Yahuza. Anak Nabi Allah Yaqub ini ada 12 orang semuanya yang dikenali sebagai Bani Israel. Ada yang disebut sebagai Raubin, ada yang disebut sebagai Syamun, ada yang disebut sebagai Lewi, dan yang keempat disebut sebagai Yahuza. Sebenarnya agama Yahudi hari ini adalah penisbahan kepada anak Nabi Allah Yaqub yang keempat, Yahuza. Seterusnya ada yang bernama Izakar, ada yang bernama Zebulun, ada yang bernama Yusuf merujuk kepada Nabi Allah Yusuf alaihi salam, ada yang bernama Bunyamin, ada yang bernama Jad, ada yang bernama Ashir, ada yang bernama Dan, ada yang bernama Naftali. Inilah 12 anak-anak keturunan Nabi Allah Yaqub yang disebut di dalam Al-Quran sebagai Bani Israel. Bila merujuk kepada agama Yahudi, sekurangnya orang-orang Yahudi ini mereka punya satu base, satu tonggak yang cukup penting. Sebagaimana kita, bila kita merayakan hari-hari kebesaran, penisbahan atas agama, dan hari-hari kebesaran dalam Islam yang juga ada kenisbahan atas agama ataupun tidak, dia pasti berlandaskan kepada kalender, tarikh penanggalan sesuatu tarikh, waktu ataupun masa. Sebagaimana kita menyambut bulan puasa tidak mengikut kalender Gregorian, kita menyambut bulan puasa mengikut kalender Hijrah, kalender yang telah diasaskan pada zaman pemerintahan Saidina Umar bin Al-Khattab. Jadi setiap tahun bila tiba bulan Ramadan, umat Islam akan berpuasa. Begitu jugalah bila mari bulan Zulhijjah, umat Islam akan merayakan hari raya Haji. Bila mari 17 Ramadan, kita akan sambut nuzul Quran. Bila mari 27 Rejab, kita akan sambut Isra' Mi'raj. Bila mari 1 Muharram, kita akan sambut awal Ma'al Hijrah.
Begitu jugalah sebagaimana dalam agama kita tarikh dan penanggalan kalender itu amat penting, begitu jugalah dalam agama Yahudi. Kalau kita ingat agama Yahudi ini banyak didominasi orang-orang di sebelah barat dan mungkin di Timur Tengah, mereka juga akan menggunakan kalender Gregorian. Tidak. Sebenarnya orang-orang Yahudi mereka ada kalender mereka sendiri. Tetapi yang berbezanya, bulan-bulan dalam agama Yahudi ini kebiasaannya bukan 12 macam agama ataupun macam suku ataupun bangsa lain. Agama Yahudi ini dia ada 13 bulan dalam setiap tahun. Contoh, bulan yang pertama dalam bulan Yahudi disebut bulan Nisan. Bulan yang kedua disebut bulan Iyar. Bulan yang ketiga disebut bulan Syirwan. Bulan yang keempat disebut bulan Tammuz. Bulan yang kelima disebut bulan Af. Bulan yang keenam disebut bulan Elul. Bulan yang ketujuh bulan Tishri. Bulan yang ke-8 Heshwan. Bulan ke-9 Kislev. Bulan ke-7 Tewef. Bulan ke-9 10 11 bulan Syewet. Bulan 12 Adar. Bulan 13 Adar 2. Jadi ini adalah 13 nama-nama bulan yang terkandung di dalam kalender orang-orang Yahudi. Sebenarnya bila mereka start menggunakan kalender ni, beratus-ratus tahun sebelum Masihi, mereka dah guna sistem tarikh dan penanggalan kalender mereka. Tetapi orang-orang Yahudi ada sejarah yang panjang.